pernah kena body shaming tapi tak selalulah sebab diorang pun mungkin takut ke apa ke kan. Ha. I selalu kena body shaming mostly dua jenis orang. Satu tu? Family yang lama tak jumpa, seorang lagi kawan yang macam baru nak kenal tapi macam kena-kena nak bergurau. Yes. Tapi gurauan ni tak kena. Dekat US, hampir 60% orang yang kena body shaming ni dia ada mengalami masalah tekanan jiwa, lepas tu depressed. Dan ada juga yang hampir bunuh diri. Contohnya kes dekat India tahun lepas, seorang budak ni tinggalkan nota lepas dia bunuh diri lah kan, sebab dia kena body shaming. Tak payah pergi jauh lah, tak payah pergi US lah. Kat Malaysia pun dia orang body shaming juga. Yes, like betul. Example one case, famous, Jana Nick. Dia pergi apa, dia pergi tinggalkan komen dekat Ruby Rose punya Instagram, kata please put some weight, so skinny. Kau tahu tak Ruby Rose tu siapa? Kau Jana Nick jago kampung je lah. Orang ingat langsing ni perfect. Ataupun orang ingat terlalu kurus ni, oh isap dadah kot dia. Baik, kita masih dalam topik body shaming. Ke Asfa Firdaus, seorang model albino. Selamat pagi. Dan juga Syazwan Zafran, Abang Sador. Okey, lepas ni bolehlah kita cari Asfa buru dan sembelih dia pula. Wah. Ya, yeah, you said that. Yep. So, the thing about body shaming ni kan, benda yang orang tak sedar, is that daripada jari tu, dia rasa macam dia invincible tau. Tapi kadang-kadang kita tak tahu, mungkin kita akan berhadapan dengan orang-orang ni, orang yang kita bully ni, in real life. Macam ni lah. Okay. So, itu memang agak teruk sekali ya, bila bercakap macam tu. It's quite, berani. Orang kata, sebab mereka tak faham the repercussions of it tau. Mereka rasa bila mereka guna jari, cakap something, dia rasa macam dia boleh lepas. Tapi tak, dia takkan lepas pun. Kadang-kadang kita kena berdamping dengan mereka. Kadang-kadang seperti Cik Zuli pernah, dia saman lagi. So memang akan kita, we will kata just repercussions to all of our actions, basically. Setiap yang kita lakukan tu ada kesan dan akibatnya. Ada kesan walaupun akibat bukan kat kita, tapi kat orang lain juga yang kita fikirkan. Thank you.